kau nak gerak tak? Wei, Zat, jap. Aku tengah on the way ni. Bagi aku lagi 5 minit. Thank you.
Manjok. Kita bukan, kita bukan drive thru Medi guys. Kita drive thru farmasi. Dewasa semua ada tak? Dewasa. Rip. Okey. IC. IC tu bagi IC. Dari depan. Oh, nak IC. Oh, bagi sekali. Perkataan yang sama. Perkataan yang sama. Shahira's house for her engagement lah. Engagement ceremony. So we are running late right now, but yeah, it is what it is. Malu hati ini. Kita dah nak balik, so kita nak ambil gambar ramai-ramai dulu before kita balik. Alah, suara pun. Kacau lah, Zat. Now we are going for our dinner at... What is it? Hotel. You want to eat Toye? Toye Eclater. Kau sesuka hati.
Bye-bye.